Di acara Consumer Electronics Show 2019, syarikat AMD ada membuat dua pengumuman di mana mereka telah memperkenalkan CPU Ryzen generasi ketiga mereka dan juga kad grafik terbaru mereka iaitu AMD Radeon 7. Saya ada bersama saya di sini kad grafik terbaru mereka yang dibina menggunakan proses 7 nanometer AMD Radeon 7. Hai, anda bersama saya Nazrin dan ini adalah pandangan pertama saya mengenai kad grafik AMD Radeon 7. Bersama saya ialah kad grafik AMD Radeon 7 yang terbaru daripada AMD. Saya baru saja menerima kotak ini dan jom kita sama-sama lihat apa yang ada di dalamnya. Benda pertama yang saya perasan bila saya melihat kotak ini ialah ia sangat simple. Ada logo Radeon 7 di sini dan juga nama dia. Kita buka kotak ni dan di dalamnya ialah kad grafik AMD Radeon itu sendiri. Mempunyai dan nampaknya ia mempunyai sistem penyejukan yang menggunakan 3 bilah kipas. Rekaan penyejuk keseluruhannya nampaknya diperbuat daripada aluminium daripada shroud yang menutupi bahagian dan juga di bahagian belakangnya yang biasanya akan diperbuat daripada plastik. Jadi apa yang saya lihat di sini ialah kad grafik asas AMD Radeon 7 ini mempunyai rekaan yang sangat menarik sekali kerana ia menggunakan binaan aluminium secara keseluruhan daripada bahagian shroud hadapan yang menutupi sirip penyejuk, 3 buah kipas penyejuk dan juga bahagian belakangnya yang biasanya akan diperbuat daripada plastik. Tetapi nampaknya kali ini memang mereka menggunakan bahan-bahan yang premium untuk keseluruhan kad grafik ini. So, apa yang saya boleh lihat daripada belakangnya pula, ia mempunyai 3 buah port output iaitu 3 palam display port dan 1 palam HDMI dan ia nampaknya menggunakan 2 palam kuasa PCIe 8 pin. Ini saya boleh katakan ia mungkin akan menggunakan kuasa sebanyak 260-270 watt dan nampaknya itu sahaja yang saya boleh katakan mengenai kad grafik ini. Jadi di dalam pack ini ada juga nampaknya macam sebuah plaque daripada AMD mungkin untuk menunjukkan bahawa kad grafik ini sebuah kad grafik yang sangat premium dan di sini dan di plug ini kita boleh lihat dia ada mock GPU yang digunakan iaitu GPU AMD Vega 7 nanometer. Ini bukanlah chip grafik Navi yang sangat ditunggu-tunggu oleh ramai orang tetapi hanyalah chip grafik Vega yang dibina dengan menggunakan proses baru. So CPU AMD Ryzen generasi ketiga akan menggunakan 7 nanometer juga. Manakala kad grafik AMD Radeon 7 ni pun akan menggunakan Vega 7 nanometer juga. Apa perbezaan di antara Vega sebelum ini dengan chip grafik Vega 7 nanometer ini ialah proses pembuatannya membolehkan chip grafik tersebut menjadi lebih kecil dan menggunakan kuasa yang lebih rendah sedikit berbanding dengan chip pemprosesan sebelum ini. Ia hadir dengan memori HBM 2.0 sebanyak 16GB, mempunyai stream processor sebanyak 3840 dan juga bandwidth memori sebanyak 1TB sesaat. Di antara teknologi yang disokong oleh kad grafik terbaru ini ialah AMD FreeSync 2 HDI yang sedia maklum merupakan sokongan untuk kadar segar semula yang lebih tinggi dan juga sokongan untuk teknologi High Dynamic Range yang membolehkan permainan digerakkan dengan lebih laju dan juga mempunyai warna yang lebih vibrant. Jadi apa yang menarik mengenai pack yang diberikan oleh kami ini ialah bukan sahaja ia mempunyai dummy GPU Vega 7 nanometer tetapi ia juga mempunyai cahaya RGB yang boleh menyala dan saya rasa ini adalah untuk menunjukkan bahawa ini adalah komponen yang benar-benar premium daripada AMD dan mereka ingin menunjukkan bahawa ini sesuatu yang terbaru dan mampu bersaing dengan pilihan kad grafik yang lain di luar sana. Kad grafik AMD Radeon 7 ini bakal dilancarkan pada bulan ini. Nantikan ulasan penuh kami di Amans. Anda telah bersama saya Nazrin, Majalah Teknologi untuk Negara.